Dan salah satu dimulakan dengan berita ini. Mayat pemancing yang hilang ketika menyamakan empat mangsa kenderaan pacuan empat roda yang terjunam ke dalam sungai di Pulau Warisan Jumaat lepas ditemukan kira-kira pukul 7.24 pagi tadi. Mayat Abdul Bari Ashraf Muhammad, 31 tahun, dijumpai oleh orang awam di kawasan Muka Kuala Tanjung, Sungai Terengganu, kira-kira 2.5 km dari lokasi kejadian. Timbalan Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Terengganu, Syarikan Bustaman berkata, mayat mangsa dinaikkan oleh anggota mencari dan menyelamat SAR Bomba. Keluarga mangsa telah melakukan pengecaman. Mayat dibawa ke unit forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah untuk tindakan lanjut dan dibawa keluar dari bilik forensik hospital berkenaan kira-kira jam 11.15 pagi tadi, sebaik saja selesai bedah siasat. Selepas itu, jenazahnya dibawa terus ke Masjid Merbau Patah, Kuala Terengganu untuk solat jenazah. Kemudian dijadual dikebumikan selepas solat zuhur di tanah perkuburan kampung Merbau Patah, Kuala Terengganu. Dalam kejadian kira-kira pukul 9.30 malam itu, Abdul Bari Ashraf yang ketika itu sedang memancing bersama rakannya terjun ke dalam muara sungai selepas melihat kereta pacuan empat roda itu terjunam. Selain beliau, empat lagi orang awam turut melakukan perbuatan sama bagi menyelamatkan empat beranak di dalam kereta terbabit. Dengan penemuan itu, operasi dan pusat kawalan operasi SAR ditutup secara rasmi pada pukul 8.30 pagi tadi.